Hi Bhuvan, ada apa kata kerana ni Ocean Moon City ke Marine Engineering ke degree program ni kan? Ini muka demi Marine Engineering degree program ni kegiatan ni, balan na, apa video kat tengah? Ekor tu, hari, mulim, apa dana kano ni? What is Marine Engineering? Marine Engineering kan muka dah kira dana kano ni Marine Engineering kan ni, apa ships kena tamai mainly dana kano ni? Di mei marine engineering degree itu kan nane ships maintain kerana ships kohomada build kerana ships kohomada ek engine ni ka api maintain kerana eva ge deh bal tamai mei marine engineering degree di ugan nane. Iding mei ke Sri Lanka Sagar Vishwavidyalaya ugan nana marine engineering degree di kotas deka kata api ta win kerana pulua mei ke show base kotasai. Si fair korsai show base kian ni, apitah muhde sale kerana tu, nampang ship pegang api saya ni, marine engineer kene dia itu mas hari khata khalik itu, yangne weda kerana yangne tu, kian api port kene nampang dockyard dekik, ini bagi godubi me, ogolon tu marine engineer kene dia itu weda kerana pulang korsa, ini bagi emtah me si fair kian ni. Sea fair kian ni, nama ker marine engineer kini video itu masa hari kata kontrak tu kita ogol untuk gaman kerana kita sale kerana pulang kota selamai. Ega, jadi me marine engineer dikiri ogol untuk patang kerana kota me dekeng khemati muka dekiri tu orang ini ogol untuk dikiri serata kerana kita pulang. Ida pasi specification of Ocean University marine engineer degree program. Ini mei marine engineering degree Ocean University ay wisesat tewi ni kila balap. Ini mei ke Sri Lanka Vishwavidyalaya pasi. Adana komision salah wisin anu mata kerapu degree program ni ka. Ini eva gema mei degree ada CDC certificate teka isu kerana puluang. Video ada mei Sagar Vishwavidyalaya ing abasare labagi nanti ina. Ini eva gema mei ke IMRS, nanti Institute of Marine Engineering and Science Technology kiri, na, sama agama, anu mesti nanti tang, prati anu agama ni kerana degree program yang aku diye ta, Ocean University Marine Engineering degree, anu mana tu? Bagai mana, Ocean University ke IOS certificate, University ke aku diye ta, anu mana tu? Ini bagai macam mana? अभी बालू मैं जनों आदमी मैरिंग नहीं करूंगी प्रोग्राम में के तीन इतनी बैचलर ऑफ साइंस ऑनर्स नहीं मैरिंग इंजीनियर में के और हमने डिग्री था माय बैचलर ऑफ साइंस ऑनर्स इन मैरिंग इंजीनियर में के टोटल क्रेडिट्स का ये ना एक तस्वीर पांच लेका क्रेडिट की ना मैरिंग इंजीनियर के लिए ये Intake kita ni, panahai. Di bawah se, abis balamu, main degree program ni, academic calendar itu boleh. Jadi, ting, sama ni pada ni semester pertama kan, di bawah se study dulu deh, di bawah se exam deh, di bawah se vacation deh, di bawah semester pertama kan, itu dia ramai. Marine degree program ni, academic calendar itu kan. Jadi, main marine engineering ni kena. Degree course content ekonomi ni lebal. Course content ni kahdi degree ni mechanical engineer degree na. Usia darah ni sekitar 55 sama niya over kita make engineer kerana tuwa. Ini bagian marine engineer sekitar 55 sama niya make degree program kita tu le over dua nana. Ini bagian electrical and electronic engineering kena engineering ni sekitar 55 sama niya. Marine Engineering degree program ini course content ni kat sini antara kat sini lah tiennah. Di O golun tu mechanical, marine, electrical dan electronic tiennah engineering kota. Apa ramah? Ni degree program ni ikat degree yang kat sini kena yang tua. Ikan bisnes apa? Ni marine engineering degree program ni kat mana masa use kerana guidelines kira berlalu tiennah. Di golu ISL. Kemarin golu yang
program එක ඒ වගේ IMO එක DCSL එක ඒගොල්ලෝ quality assurance council එක shipping ministry එක ඒ වගේ ආයතන මේ marine engineering program එක අනුමත කරපු ආයතන. ඉතින් ඕගොල්ලෝ marine engineer කෙනෙක් කියලා show based සත්‍ය තෝරගත්තොත් ඕගොල්ලන්ට මොනවද කරන්න පුළුවන් job profile එක කියන්නේ job career එක කියලා බලන්න. Terima kasih.